Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okey, kat depan saya ni ada sebuah Novo LC. Novo LC ni problem dia selalu exhaust letup-letup, memang common lah untuk Novo LC. Exhaust dia selalu meletup bila kita lepas throttle. So, kenapa dia letup-letup? Ni punca dia daripada ni benda ni, AIS, Air Induction System. So dalam ni, atas ni ada diaphragm. Ada diaphragm. Diaphragm ni dah koyak. So bila diaphragm ni koyak, sistem dia tak berfungsi dengan betul. So bila kita lepas throttle, dia akan bunyi letup-letup kat exhaust. Cara nak repair dia, semestinya lah tukar ni lah. Dia tak dijual diaphragm saja, dia jual satu set assembly AIS. Benda tu agak mahal. So biasanya apa yang kita buat, kita bypass je AIS tu. Bypass AIS, dia ada dua hose yang nak kena tutup. Satu hose yang ni daripada AIS ni, dia turun bawah. Hose ni, hose besar ni nak kena tutup. Satu lagi hose yang vacuum. Ni hose vacuum yang dia pergi kepada, dia pergi ke tengkuk carburetor. Nampak ke tak? Tak nampak sangat lah. Dia pergi ke tengkuk carburetor. Yang hujung ni dia pergi ke atas sini. Di sini. So kita tutup dua-dua ni. Kalau tutup bawah ni pun boleh, tapi dia kacau sistem pengudaraan carburetor, sebab dalam ni dah pocong. Carburetor akan sedut udara daripada hose ni. Dan hose ni masuk ke carburetor. So dia punya pembakaran tu tak sempurna lah, minyak lebih. So apa yang kita kena buat, kena tutup dua-dua. Satu, vacuum hose kena tutup. Hose yang besar yang bawah ni pun kena tutup juga. Sebab benda ni dah koyak. Biasanya kalau tak tutup yang ni, engine idling dia tak stabil. Masa pasu pagi engine sejuk, payah nak start. So itulah, sekianlah perkongsian untuk kali ni. Assalamualaikum.